Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Alhamdulillah, kita mengucap syukur pada Allah Subhanahu wa taala, dengan izinnya sama-sama dapat kita menunaikan kewajiban yang telah difardukan kepada kita, dapat menunaikan salat subuh berjamaah dan seterusnya berada dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan bermanfaat untuk kita, untuk dunia kita dan untuk akhirat kita. Jadi minggu lepas kita telah membincangkan tentang tajuk bagaimana syaitan atau iblis menyesatkan manusia itu. Jadi di antara yang telah kita bincang ialah syaitan menyekat manusia dari jalan mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala. Syaitan akan berusaha menjadikan kita tu lalai. Macam ni untuk kita tu lalai dan mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia akan usahakan, ya, sehingga kita melambat-lambatkan perintah dalam melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Hanya akan usahakan sepanjang masa. Bukan sekali dua kali, tapi sepanjang masa. Yang seterusnya dia berusaha menakut-nakutkan pengikutnya untuk mentaati Allah. Syaitan itu akan berusaha menimbulkan dalam diri kita perasaan takut mentaati Allah. Takut ke ni? Kan? Sepatutnya takut untuk durhaka kepada Allah. Tapi itu takut, artinya kita bimbang. Kalau kita berpegang dengan ajaran Islam menyebabkan kita hilang dunia kita. Ya. Contoh, ya, orang yang biasa dengan riba, kan? Kita tahu dalam urusan jual beli ada riba, kan? Nya bimbang kalau nya si makan riba, nya sudah untung. Ya. Nya bimbang kalau nya kalau nya puasa, nya siap bekerja, nya jadi miskin. Jadi itu kebimbangan yang ditimbulkan oleh syaitan dalam kita nak mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala. Yang seterusnya yang kita masuk pagi itu, yang keenam, menghiasi amalan yang jahat supaya kelihatan baik. Itu antara yang paling bahaya. Menghiasi amalan-amalan jahat supaya kita melihat amalan yang baik. Kalau maksiat, jelas dia jahat. Ya pun ada orang merasakan dia baik untuknya, kan? Ya, ada orang minum arak, dia tu pakai ubatnya, baik, kan? Ya, kadang dia melakukan amalan-amalan yang boleh menjurus kepada syirik, ohnya dah baik. Ya, tu pun usaha kami juga tu. Contohnya kalau orang kita dulu memakai jimat, contohnya kan, memakai jimat, angkah gelang apakah jimat tangan kanak-kanak, kan? Dia merasakan amalan dia baik untuk melindungi anak tersebut, sehingga tidak merasakan amalan itu suatu kesalahan. Ya, ini yang bahaya. Dan paling bahaya ialah apabila seseorang terjebak dalam ajaran-ajaran sesat yang kelihatan agama, kan, dan dia merasakan ia betul, baik untuknya. Ayat yang paling bahaya. Sebab bila benda yang melibatkan agama tu kadang-kadang dia rasa ia bersalah, bahkannya rasa baik. Seperti orang yang terjebak dalam ajaran-ajaran sesat. Ya? Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa zayyana lahumus syaitanu ma kanu ya'malun. Maksudnya, dan syaitan pun menghiasi apa-apa amalan jahat yang dilakukan oleh para pendusta akan ajaran rasul-rasul mereka, sehingga amalan yang jahat itu kelihatan baik dan betul.
dan sebaliknya dilihat kebenaran sebagai kebatilan. Ya. Kadang-kadang ada amalan-amalan kita yang dolok-dolok, benda yang boleh menjurus kepada syirik. Tapi kita jadikan ia kelihatan baik atas nama budaya. Kan? Budaya warisan orang tua kita. Padahal para pendakwah kita zaman dulu, ulama-ulama zaman dulu berusaha untuk menghakiskan, menghilangkan amalan-amalan tersebut kerana boleh membawa kepada syirik. Tapi di zaman kita kadang-kadang dihidupkan balik atas nama menghidupkan budaya, kan? Menghidupkan tradisi orang tua-tua kita. Ya, sehingga amalan tadi yang ada bercampur bau dengan perkara yang sesat, yang syirik, kelihatan baik. Kerana dinamakan atas budaya atau warisan. Yang bahaya. Pegangan karut dan amalan batil yang menjadi amalan anak cucu Adam telah merosakkan asal fitrah manusia yang pada umumnya cintakan kebenaran Al-Quran dan As-Sunnah. Mereka telah berbalik hati dengan membenci kebenaran yang dibawa oleh Al-Quran dan As-Sunnah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa zayyana lahumus syaitanu a'malahum fasaddahum 'anis sabili fahum la yahtadun." Dan syaitan telah menghiasi amalan perbuatan syirik para penyembah matahari supaya merasa benar, serta ia menghalang mereka itu dari jalan yang benar. Maka dengan itu mereka tidak mendapat petunjuk untuk menerima jalan-jalan benar dari Allah Subhanahu wa taala. Surah An-Naml. Jadi itu sebenarnya cerita kisah burung hudhud tu kan. Ya, burung hudhud tu yang diperintahkan Nabi Sulaiman alaihissalam untuk meninjau. Ya, ini ada berapa peranan burung hudhud tu. Satu sebagai peninjau. Ya, nangga ada musuh datang atau menangga apa yang berlaku di luar daripada kota Nabi Allah Sulaiman alaihissalam. Sebagian lagi ahli tafsir mengatakan burung hudhud tu kalau Nabi Sulaiman dalam perjalanan nya akan cari di sini ada air, ada mata air, ya, untuk kegunaan tentera-tentera Nabi Allah Sulaiman alaihissalam. Satu ketika burung hudhud tu bila Nabi Allah Sulaiman mengumpul semua ketua pasukan tenteranya, ya, ketua hudhud tu mesti ada. Hudhud tu burung, bukan nama orang. Takut kita lepas tu dapat nama cucu beri nama hudhud, kan? Hud aja nama orang, Nabi Allah Hud. Tapi mun diulang 2 kali jadi hudhud. Kan? Macam uak juga boleh tugas sekali aja. Nyasi boleh tugas 2 kali. Ya? Jadi lain jadinya. Bagi aja burung hudhud tadi, kalau hud nama orang, kalau hudhud jadi burung, kan? Okey. Ni uak tiada kah? Dah. Okey wak, jangan kecil hati wak. Okey. Jadi burung hudhud tu pergi sehinggalah sampai bila Nabi Allah Sulaiman ngeceknya sedar, rupa-rupanya nya pergi meninjau. Jadi nya melihat satu kaum yang menyembah matahari. Sebuah kaum, sebuah kerajaan, satu kerajaan, ya, satu negara ya tadi, yang diketuai oleh seorang wanita, iaitu negeri Sabah. Ya, kita kenali ratu yang nama Balqis, kan? Ya. Tapi dalam Quran mesti ada nyebut perkataan Balqis, kan? Tapi nama Ratu Balqis tadi, kan? Ya. Okey. Menyembah matahari. Jadi burung hud kata apa? Ini Allah nak mengajar kita juga. Apa kata burung hud bila melihat mereka menyembah matahari? Ala yasjudu lillah. Tidakkah sujud itu hanya untuk Allah? Ya. Jadi melalui kisah ini sebenarnya Allah mengajar kita tentang kita mesti ada keupayaan untuk mengenali kebenaran dan kebatilan. Bila kita melihat sesuatu, jangan terus terpesona. Cek dulu, ya benar atau batil. Ya, macam burung hud tadinya melihat, burung hud itu beriman dengan Nabi Allah Sulaiman alaihissalam. Burung hud itu burung yang berpegang dengan akidah tauhid. Ya, yang hanya menyembah Allah, tidak mensyirikkan Allah dengan sesuatu. Bila nyenangga orang menyembah matahari, sujud kepada matahari, burung hudhud, apa kata burung hudhud?
Ala yasjudu lillah. Tidakkah sujud itu hanya untuk Allah? Kena datuk sujud dengan matahari. Kena datuk nyembah matahari. Sedangkan yang berhak disembah hanya Allah. Yang berhak untuk diabdikan diri kepadanya hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi, apa kata Hud-Hud melalui dalam surah An-Naml itu Allah menceritakan, وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ. Syaitan menghiaskan untuk mereka amalan mereka tadi sehingga mereka merasakan ialah yang benar. Nyembah matahari lah ialah agama yang benar. Ya. Jadi bukan orang Jepun aja yang berkiblatkan matahari naik tu kan, ya. Tapi dari zaman Nabi Allah Sulaiman lagi dah ada kaum. Bahkan zaman Nabi Ibrahim alaihissalam dah ada kaum yang menyembah matahari, menyembah bulan, menyembah bintang. Jadi syaitan menjadikan amalan mereka tadi baik dalam penglihatan mereka. Inilah yang betul. Sebab matahari lah sumber kehidupan. Ya, sumber kalau matahari si terbit, tanaman-tanaman pun si akan hidup di dunia itu. Jadi mereka merasakan ialah yang berhak disembah. Jadi ini katakan syaitan menghiasi amalan-amalan mereka. Begitu juga kita dalam kehidupan kita. Kadang-kadang syaitan menjadikan amalan itu baik untuk kita. Padahal amalan itu sesat. Fasaddahum 'anis sabil. Karena ta'assub dengan amalan tadi, ta'assub dengan apa yang telah dilakukannya tadi, kebatilan tadi bila dipegangnya, jangan ta'assub dengan kebatilan tadi, fasaddahum 'anis sabil. Menghalang dia dari jalan yang benar. Menyebabkannya semua mengikut jalan yang benar. Coba kita lihat orang yang terjerbat dalam ajaran-ajaran sesat. Kan? Ya. Bahas kita dengannya. Kan? Lalah jawapannya, oh kita si tahu. Kan? Oh kita tu, amunnya lagi ada setengahnya, kita tu kulit aja. Kan? Ya. Kita tu kulit. Kita situ hakikat makrifat. Akhirnya si akan mengikuti jalan yang benar. Ya, orang yang terjebak dalam ajaran sesat. Contohnya ada orang yang si semayang. Si semayang bukan kerana malas, tapi kerana fahamannya. Ya, kerana akidahnya, keyakinannya. Bahawa semayang itu si wajib. Sebab ada fahaman yang dipegangnya. Dan yang ta'asub dengan pegangan tadi. Dan yang merasakan ialah pegangan yang betul. Yang akhirnya, yang ta'asub tadi, yang melihat ialah yang betul, menghalangi jalan yang benar. Kan? Ya. Saya pernah jumpa dengan orang yang si wajib semayang. Kita fikirnya si semayang kerana si tahu. Kita fikirnya semayang tadi kerana si pandai. Kan? Si pandai semayang kah? Kita offer lah si pandai. Tu orang dah berumur juga lah kan. Si semayang. Ya. Hari Jumaat kita pergi masjid, tengah nyai jalannya di rumah. Tu dulu lah zaman ngajar di satu kampung dulu di kawasan luar bandar kan. Ya. Masa saya belum berjaya lagi, jaya jematan. Kan? Ya. Tanda ke masjid. Tanunggah mupok hari Jumat tu dekat nak bang orang tu. Semayang jak kita, kulit aja ya katanya. Kan? Kulit aja ya katanya. Okey, kita sebenarnya baik juangan saya sebabnya tu rajin nyala udang apa indah. Kadang-kadang hantarnya juga ke rumah saya kan. Jadi bila kita pergi berhadapan dengannya, nanyanya, apa sebab tak cik semayang? Apa maksud kita kulit? Kan? Rupa-rupanya, dah ada pegangannya pun. Tentang hakikat. Sebab bila kita lihat, kenapa para ulama hadis menentang ajaran konsep Nur Muhammad. Konsep wahdatul wujud. Orang yang berpegang dengan tadi di mana? Allah ia adalah Muhammad. Muhammad ia adalah Allah. Artinya manusia itu sendiri adalah Allah. Mun kita semayang, Allah sikanlah Allah menyembah Allah katanya kan. Ini adalah huraiannya lagi tentang ajaran-ajaran tu kan. Kalau kita rajin nangga dalam YouTube senang ada satu ustaz dari Indonesia ngajar konsepnya tadi. Dilukisnya kan. Muhammad ya mim ya pa la ha ya pa mim ya pa Allah alif ya pa semua. Yang akhirnya si wajib semayang. Jadi orang yang macam tu wa zayyana lahumus syaitanu a'malum, syaitan menghiasi. Nyenangkah kita semayang apa kita untuk susah gila katanya.
Kan? Kulit aja. Ya. Hanya sampai satu peringkat, si wajib semayang lagi. Jadi dengan fahamannya, dengan ta'asubnya, dengan pahaman tadi, fasaddahum 'anis shabil. Ya. Dia menghalangnya jadi jalan yang benar. Fahum la yahtadun, dan akhirnya dia tidak mendapat petunjuk. Sampai meninggal lah dengan pahamannya tadi, si semayang. Tapi ada seorang hamba Allah lagi, alhamdulillah, di ujung hayatnya berubah. Kan? Ya, pun baik. Masa Allah ya bapak saya hidup seutang rumah. Selalu berdebat dengan saya. Kan? Nak belajar kita tu kulit aja. Kan? Cari isi katanya. Kan? Saya madahnya, mun tak makan durian, memanglah kena buka kulit dulu. Oh, dapat isi. Mun tak dapat isi aja, biar biasa aja dari tempoyak kan. Jadi, tapi alhamdulillah di ujung di akhir hayatnya, kan? Rajin ke masjid, semayang dan sebagainya. Yang sebelum tu diisi. Kan? Bawa cerita pelik-pelik lagi tentang hakikat alam tu dan sebagainya. Bukannya bercakap atas dasar kita kata tadi nyasi tausi. Caranya menghurai ya, menunjukkannya belajar tentang pahaman ya. Kan? Ya. Jadi kita pun kalau kita si kuat-kuat kita pun alang-alang best juga tu. Kan tu jarang ilmu lain tu. Oh nyama dah ilmu tu tak si dapat dari ustaz biasa katanya kan. Tu special tu. Kan? Jadi ya yang perlu kita jaga. Sebab selagi mana kita mengikuti Al-Quran, Sunnah, kan? Ajaran kita, amalan kita, sumbernya Quran dan Sunnah. Kan? Guru yang mengajar kita bila menyatakan sesuatu, ada dalilnya dari Quran dan Sunnah. Atau daripada pandangan-pandangan yang dihuraikan oleh ulama-ulama yang mu'tabar. Insya Allah kita sesat. Tapi mungkin kita start belajar, dan biasanya ilmu-ilmu sesat tu kadang-kadangnya belajar sembunyi-sembunyi. Kan? Ya? Jadi yang kita kena jaga. Di dalam ayat yang lain pula Allah Subhanahu wa taala menyatakan, "Wa zayyana lahumus syaitanu a'malahum fasaddahum 'anis sabil wa kanu mustabsirin." Terlihat banyak ayat yang Allah ingatkan dengan kita. Ya. Bagaimana syaitan menghiasi amalan batil, amalan jahat, amalan maksiat sehingga dia kelihatan baik. Kita rasakan baik. Dan yang demikian adalah karena syaitan menampakkan yang baik, pekerjaan jahat kaum yang menentang Nabi Hud dan Nabi Saleh, dan ia menghalangi mereka dari jalan Allah yang dibawa oleh rasul-rasul mereka, sedangkan mereka punya akal, pandangan yang bijak. Kaum yang menentang para nabi dan para rasul yang diketuai oleh para pemimpin mereka, bukan? Ya. Yang menghalang mereka, yang menyuruh mereka, para nabi dan para rasul, dalam ayat itu Nabi Allah Hud, Nabi Allah Saleh, menyuruh kaumnya meninggalkan berhala tadi. Tapi oleh karena mereka telah merasakan amalan itu baik, amalannya diwarisi daripada nenek moyang mereka. Ya. Sebab dannya mendakwa, dannya nyembah patungnya adalah untuk mereka mendekatkan diri kepada Allah. Patung tu bukan sebarang patung. Bukan sukati je kami malah orang nangga muka, siapa aja suka dengan muka orang tu polah patung. Bukan. Ya. Patung tu adalah patung orang-orang yang salih di kalangan nenek datuk kami dulu. Ya. Orang yang salih, wali-wali di kalangan kaum mereka, bila mati polah patung. Kan? Ya, kita kena tu mungkin sudah patung lah, gambar besar-besar dalam rumah kita kan. Okey. Kemudian mereka menyembah. Iblis datang. Kan? Bahawa buat patung tu kan, ya, nya boleh mendengar, boleh menyampaikan permintaan dengan Allah Subhanahu wa taala. Namun kita pun kita tu kadang-kadang ada sebahagian aliran-aliran sesat tu mengatakan, oh kita tu mun kita direct berdoa kepada Allah tanpa melalui guru, doa kita sih sampai. Kan? Ya. Itu tersebar juga dalam masyarakat kita. Artinya kita mesti berdoa melalui guru kita, bertawasul melalui guru kita, doa kita, amalan kita akan sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey, syaitan dalam menyesatkan manusia tadi macam ya juga. Kita doa kepada Allah sampai sebab kita banyak maksiat,
kita asyik bersih, kita asyik suci, kan? Ya. Jadi kalau nak doa kita diterima oleh Allah, melalui minta dengan patung-patung tu. Karena patung tu bukan sebarang patung. Patung ya daripada wali-wali, kan? Ya, wajah-wajah wali yang diukir menjadi patung. Akhirnya mereka ta'assub. Kan? Sebab apa? Sebab mereka telah melihat nenek moyang mereka melakukan itu. Yang berdasarkan nenek moyang kami salah. Kan? Jadi ini apa namanya tadi? Sehingga akhirnya mereka merasakan apa yang mereka lakukan itu betul. Sehingga datangnya para nabi dan para rasul menyeru mereka untuk meninggalkan berhala tadi, nya susah nak nerima. Wa kanu mustabsirin, padahal mereka punya fikiran. Kan? Mereka berfikir, sebenarnya mereka mampu berfikir. Berhala itu sebenarnya si mampu malah apapun. Kan? Sebagaimana dalam kisah Nabi Ibrahim alaihissalam, kan? Ya, perginya ke dalam kuil tempat penyembahan berhala, dipecah-pecahnya semua patung, tinggal patung besar aja, kapak tingkahnya di tangan patung, dekat patung yang besar tadi. Bila nanya siapa mecah patung tu, Nabi Ibrahim kata, tanyalah yang patung besar ya, kan. Dannya pun madahai, si mungkinnya tu mecah, kan. Ya, patung ya kalau banjir tenggelam, bukannya nyelamat orang kena nyelamatnya, kan, ngalihnya, kan. Jadi sedangkan mereka mampu berfikir, tapi oleh kerana syaitan tadi telah melihatkan amalan yang baik betul, akhirnya nyesi fikir, kan, nyesi dapat nak berfikir ke arah itu. Kebijaksanaan akal seseorang tidak dapat berfungsi dengan baik untuk menerima hidayah Allah apabila asal fitrahnya telah dirasuk oleh perhiasan syaitan kepada keburukan ajarannya. Allah Subhanahu wa taala mendedahkan kata tersebut di dalam ayatnya, la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in. Maksudnya syaitan itu berkata, tengok, syaitan itu telah bersumpah di hadapan Allah, telah memaklumkan di hadapan Allah, dan demi sesungguhnya aku akan memperhiasi segala jenis maksiat kepada mereka. Syaitan madah dengan Allah. Macam ni caranya nak nyesat manusia? Macam ni caranya untuk nak menjadikan manusia itu temannya dalam neraka? Kan, yang kita dah bincang dulu, kan, dalam sebelum tu, apa matlamat syaitan sebenarnya? Kan? Matlamat syaitan ialah nak menemaninya dalam neraka. Nya nak ngembak kita tu jadi temannya dalam neraka. Nya nak muasatinya, dendamnya dengan Nabi Adam, dendamnya dengan anak cucu marahnya dengan Nabi Adam, dendamnya dengan Nabi Adam, dengkinya dengan Nabi Adam, kan, sehingga nya si puas hati. Nya akan sesatkan anak cucu Adam tu dari jalan yang benar, akan menghalangi anak Adam tu kembali semula ke syurga, dan nya mau anak cucu Adam tu akan bersama dalamnya neraka Jahannam. Ya, matlamat utama syaitan. Nya tahu apa yang dipolahnya semua salah. Syaitan dia tahu yang berhak disembah hanya Allah. Syaitan dia tahu mentauhidkan Allah ia adalah satu perkara yang wajib. Mensyirikkan Allah ia dosa yang besar. Maka syaitan menjuruskan manusia ke arah ia tadi dan menghiaskan sehingga manusia merasakan kesesatan yang mereka pegang, kebatilan yang mereka amalkan, maksiat yang mereka lakukan itu baik. Sehingga akhirnya mati dalam keadaan syirik, mati dalam keadaan kufur, mati dalam keadaan maksiat, yang akhirnya dapat bersama dengannya dalam neraka Jahannam. Ya, aja matlamat syaitan. Ya. Jadinya bersumpah di hadapan Allah, la uzayyinanna lahum fil ardi. Dan sesungguhnya aku akan menghiasi segala jenis maksiat kepada anak Adam. Wa la ughwiyannahum ajma'in. Dan aku akan menyesatkan mereka semuanya. Ini dia. Nisi ada kecuali. Nisi ada syaitan madah. Aku akan sesatkan semuanya kecuali tuan imam. Saya dah. Semua masuk. Aku akan sesatkan. Saya dah mata kecuali orang pergi masjid. Orang masjid pun akan disesatkan. Tapi yang nyasi dapat sesatkan siapa? Al-mukhlasin. Orang yang ikhlas dalam amalan. Ikhlas dalam meninggalkan maksiat.
dan ikhlas dalam melakukan amal ketaatan. Dan asas ikhlas itu ialah apa dia? Mesti ada ilmu pengetahuan dan ilmu yang bersumberkan Quran dan hadis. Firman Allah Subhanahu wa taala lagi, afaman zuyyina lahu su'u amali fara'ahu hasana. Maksudnya, maka apakah engkau tidak berfikir mengenai orang yang diperelokkan kepada amalan yang jahat oleh syaitan, lalu ia menampakkan yang jahat itu adalah amalan baik. Ya. Jadi dalam ayat itu, dalam surah Fatir, Allah mengatakan, ya, tidakkah kamu melihat, tidakkah ya engkau berfikir mengenai orang yang diperelokkan kepada amalan-amalan jahat oleh syaitan. Artinya Allah nyuruh kita nanggar, ya. Bagaimana orang yang melakukan kejahatan, kemaksiatan atau terjerubak dalam amalan-amalan yang sesat, ya, merasakan amalan dia betul, ya, sebab mereka telah dihiasi oleh syaitan. Ya, kita kadang-kadang berdepan dengan orang yang terjebak dalam ajaran sesat tadi, tidak semudahnya. Orang yang maksiat, minum arak, kita padahnya tahu, ibu tak madah tahu, arak tu haram katanya. Tapi ialah gini gaya, nyawa gini nak minum katanya kan. Ya? Orang yang berjudinya tahu judi yang haram, mesti akan madah dengan kita judi yang halal. Tahu tu si bagus. Tapi katanya kami mesti main tu rasa si hidup sak itu katanya. Ya aja, ya tahu. Tapi orang yang terjebak dalam ajaran yang sesat, contohnya tadi orang yang pegang pahaman si wajib semayang, kan? Ya, nya merasa ya betul, si salah. Kita tu lagi salah. Nya nangga kita semayang 5 waktu disenyum dia taknya, kan? Dia noknya lagi kulit dia aja, kan? Ya, jadi ini yang bahaya. Hiasan amalan batil dari syaitan supaya nampak benar adalah di antara cara syaitan yang berkesan, katanya, yang berkesan dalam menyesatkan anak cucu Adam. Dengan itu akal manusia akan menjadi malap dan tidak mempunyai ketajaman dengan berfikir. Namun begitu terdapat juga dalam setengah keadaan pikiran yang malap dengan sebab perhiasan syaitan itu kembali bercahaya setelah ia dapat dipulihkan oleh hidayah Allah dan mereka masuk Islam atau kembali beribadah kepada Allah bagi yang berasal dengan Islam. Ya, kecualinya mau fikir, kecualinya mau menilai perjalanan hidupnya. Amunnya mau menilai perjalanan hidupnya betul ke si, kena semua orang madah salah tu, mana-mana barangkali salah. Kena amalan tu aku seorang aja, aku 2-3 orang, kena orang lain. Kalau nya berfikir, insya-Allah nya boleh kembali ke jalan yang benar. Kalau si nya akan terjerubak dalam ajaran-ajaran yang sesat tadi, susah nak balik, kan? Terdapat juga di kalangan manusia yang malaf akalnya sehingga sanggup membunuh diri. Ini disebabkan kecelaruan dalam berfikir sehingga ditimpa keburukan dalam hidupnya, tetapi mereka tidak mendapat hidayah. Ya, macam dulu kita pernah dengar gereja di sini di Filipina, kan? Satu yang menganut pahaman aliran dalam Kristian tu kan ada mazhabnya juga, ada gurunya juga, kan? Jadinya pada kiamat jadi rami-rami bunuh diri, kan? Minum racun atau melepaskan gas dalam gerejanya mati semua, dengan kerana nak kiamat. Dalam tahun 90-an kah pernah berlaku di Filipina, di Afrika, kan, yang membunuh di berami-rami. Ya, ini bila pahaman mereka telah celaru tadi, kan. Macam kita kena tahu lah orang gagal nunggu Imam Mahdi, kan. Bila cakap hal Palestin apa indah, oh Imam Mahdi, Imam Mahdi. Imam masjid nunggu si dilihatnya. Kan? Itu orang kita. Ya. Gagal mempersiapkan diri jadi kita tu dengan benda yang ada di hadapan. Kita kita belajar dalam bab akidah, kan? Ya. Kita beriman dengan apa yang disampaikan oleh Nabi SAW. Ya. Adanya Dajjal sebelumnya kiamat. Si perlu kita nak mikirkan lebih detail macam ni rupa Dajjal. Yang penting bila kita pegang dengan apa yang diajar oleh Nabi SAW.
kemudian mengamalkan doa yang Nabi ajarkan. Allahumma inni a'udzubika min fitnati masihid dajjal. Kan? Ya. Memang betul Dajjal ya kelak akan menyesatkan manusia dengan cara yang begitu halus di saat kritikal. Makanan kekurangan, hidup manusia susah, menderita, kebuluran. Tiba-tiba datang Dajjal yang bak makanan. Makanan free, subsidi, macam-macam subsidi diberinya kan. Ya. Jadi orang yang tidak ada iman akan mudah terpengaruh. Tapi bukanlah bermakna kita nak beramal nunggu Dajjal datang. Kan? Ya. Kita beriman seperti disebutkan dalam hadis tentang kedatangan Imam Mahdi. Kan? Mudah sih mau cari imam nama Mahdi. Adalah Imam Mahdi kita kan. Ya. Okey, ataupun imam kita tukar nama Mahdi. Si nama Sahari lagi. Mudahnya malah Sahari je kan. Jadi kita beriman. Apa yang penting ialah kita mempersiapkan diri dengan amal saleh. Tak sampai ke si umur kita dengan Imam Mahdi kan. Ya. Jadi kadang-kadang orang sibuk dengan benda tu. Kita cukup kita beriman bahawa di akhir zaman Allah menurunkan Imam Mahdi. Dan kita doa kepada Allah kalau kita hidup di zaman itu, ya Allah masuklah saya dalam golongan tersebut. Cukup. Bukan duduk di rumah atok-atok bila nak ke masjid nunggu Imam Mahdi turun baru saya ke masjid. Kan? Akhirnya ini ya syaitan menyesatkan kita. Kan? Ya. Okey, jadi ajalah untuk pagi itu mudah-mudahan bermanfaat kepada kita. Ya. Jadi yang penting kita perlu, sebab itulah kita perlu menilai, menjadikan Al-Quran dan Sunnah ya, dan huraian-huraian ulama-ulama mu'tabar terhadap Quran dan Sunnah tadi, ya, tafsir-tafsir dari ulama-ulama mu'tabar, huraian-huraian hadis daripada ulama-ulama mu'tabar, ahlul hadis, ya, supaya kita sentiasa berada di atas jalan yang benar. Sebab kita kena ingat musuh kita adalah syaitan, dan syaitan tu ya, yang menyesatkan kita bukan hanya melalui nyuruh kita malah maksiat, bukan nyuruh kita minum arak, nyuruh kita berjudi, bukan nyuruh kita direct sujud dengan berhala, tapi dengan amalan-amalan yang kelihatan agama, tetapi bukan daripada agama yang sebenarnya. Ayat yang bahaya. Kan? Ya. Insya-Allah untuk kita nak minum arak, nak berjudi mungkin sih. Kan? Ya. Tapi untuk kerana kita minat agama, syaitan akan menggunakan agama itu sendiri untuk menyesatkan kita. Akhirnya kita rasa kita berpegang dengan ajaran agama, tapi rupa-rupanya bukan. Sebab itu penting, ya, neraca kita, pegangan kita ialah sumbernya ialah Quran dan Sunnah. Siapa-siapa ajak ngajar, sumbernya Quran dan Sunnah, insya-Allah kita berada jalan yang benar. Ya, ayat untuk pagi itu mudah-mudahan bermanfaat kepada kita. Wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.